Okay guys, kita tengok ini ialah Isuzu D-Max. Dia ada dua spek. Sebelum aku salah. Ini ialah 1.9, 1.9 4x4 auto standard ataupun 1.9 4x4 manual standard. Ini ialah spek standard. So kalau kita tengok standard, ini rupa dia. Saya tunjukkan profil kereta dulu. Boleh ke nampak? Nah. Rim dia biasa-biasa tapi agak cantik, agak cantik. Datang dengan side step yang berwarna hitam Dan di sebelah sana, ini 4x4 tau. 4x4. Sebelah sana ialah 4x2. Kalau tengok dia punya 4x2, tinggi sedikit daripada brand-brand lain. So lebih kurang macam 4x4 kita tak dapat mengecam perbezaan. Tak banyak beza. Dia punya ketinggian pun lebih kurang, lebih kurang, nampak? Yang biru 4x2, yang hitam 4x4. Yang 4x2 tak ada stiker lah. So kat belakang, kalau kita tengok seimbas, lebih kurang sama saja, sama, rupa dia sama. Rim dia pun lebih kurang sama, dia punya side step pun sama. Dia punya bumbung pun lebih kurang sama, tak ada, tak ada roof rail So kita tengok muka depan, adakah perbezaan? Memang sangat-sangat sedikit. Nampak macam sama je. Tapi ini ialah 4x2, manakala yang itu ialah 4x4. So kita tengok satu persatu, 4x2 apakah harga? Korang minat harga kan? Okay, Isuzu D-Max 1.9 4x2 105,499. So 105,500 lah. Datang dengan by LED projector juga, follow me home light LED, daytime running lights, dia ada Apple CarPlay, Android Auto, 6 speaker, ada Wi-Fi, Bluetooth, USB dan dia punya infotainment ialah 7 inch touchscreen. Pilihan warna orange, biru, perak, hitam dan putih. So kita tengok dalaman, kita tengok perbezaan dalaman. Nah, di tepi yang 4x2 ialah fabric Fabric di sini, hard plastik di sini. Anda dapat sedikit warna gunmetal grey. Seat manual, seat fabric. Nampak? Seat manual, seat fabric. Pemandangan kokpit anda lebih kurang macam yang 3.0. Tak banyak perbezaan kecuali anda kena guna kunci lah di sini. Yang itu ada start stop. Yang ini anda kena guna kunci, dia punya gear shifter lebih kurang sama. Tetapi kat sini butang-butang dia semua lebih kepada berwarna hitam lah. Ada dapat kotak yang ini juga untuk letak smart tag dan lain-lain. Selain daripada itu, bahan-bahan di sini lebih fabric lah. Lebih kepada fabric Bumbung warna cerah. Di belakang, belakang pun sama, hard plastik dan fabric. Dan anda dapat chairman punya pemegang. Anda dapat aircon di belakang. So ini merupakan salah satu 4x2 yang paling murah di dalam market Di dalam market pada harga 105. Memang murah lah. Okey, kita nak tengok versi 4x4 apakah perbezaan di dalam. Adakah besar perbezaan dia? Lebih kurang sama je. Hard plastik dan fabric Fabric. Ini pun sama, fabric. Seat dia semua lebih kurang sama je. Dan anda pun kena guna kunci. Ini merupakan 4x4 yang agak murah. Agak murah di dalam market. Dan sekarang yang ini datang dengan screen Ada touchscreen. Ada touchscreen. Dan bau kita baru pun. Sedap bau dia. Di belakang. Okey. Sama je. Aircon vent sama, tempat duduk sama, seat sama, fabric sama, bumbung sama. Di belakang semuanya sama. Kecuali dia punya sistem pacuan 4 roda. Yang ini ada sistem 4x4, manakala yang itu 4x2 So kita tengok harga, yang ini ialah 112. Yang 1.9 4x4 standard 112. Kalau anda nak 4x4 yang lebih murah, beli yang ini 4x4 manual standard. Yang ini manual 4x4 105. Yang itu ialah 4x2 auto. Auto 105 juga. So siapa yang minat boleh datang
Boleh cari saya lah kalau betul-betul nak beli kereta. Uncle nak jual kereta dah. Uncle dah hampir menganggur dah sekarang. Okey? Uncle nak jual kereta. Jangan main-main. Okey. Jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Dia punya belakang ada bed liner. Sama. Kedua-dua ada bed liner. Kedua-dua rim yang sama. Hanya sistem pacuan 4 roda. Ini tak ada pacuan 4 roda. So kalau 4x2 dan 4x4, 4x2 kau jalan kat kebun kecil, kebun rata, kebun kat bawah bukit, bolehlah. Kalau kau nak kebun atas bukit, tanam padi di lereng bukit, kau kena beli yang ini, 4x4. Okey, jumpa lagi. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye-bye. So itu dia kawan-kawan, perbezaan ataupun perbandingan 4x4 Isuzu D-Max 1.9 liter dan Isuzu D-Max 4x4 3.0 liter. Kita tengok harga harga. Ini harga 3.0X terrain ada untuk individu lah. Individu RM150,000. So banyak harga-harga kereta sudah adjust sudah naik lah. Datang dengan automatic by LED projector, follow me home light, LED daytime running lights. So ada banyak fitur-fitur, aku tunjuk saja, korang pause video. Macam ni lah, macam ni. Tengok macam ni . Okey, kalau korang nak baca, korang pause video lah. Aku tak boleh baca satu persatu. Dia ada EBD, ABS, SRS, airbag, ada 7 . Ada 7, ada curtain airbag, ada driver knee airbag, memang bagus ni. Dia ada ADAS, front collision warning, autonomous emergency braking, turn assist, pedal miss operation mitigation, ada ACC, ada AHB, ada lane departure warning, ada blind spot, ada manual speed limiter, multi collision brake, rear cross traffic alert, sports bar dan cargo tray ialah optional. So mungkin kena bayar lebih lah. Ada berapa pilihan warna? 1, 2, 3, 4. 4 pilihan warna . Warna grey, warna orange, warna hitam dan warna putih. So dia datang dengan 7 tahun . Warranty 7 tahun, unlimited mileage. Jangan main-main, dia memang confident kita ni. So ini ialah harga X-Terrain. Manakala yang 1.9, apakah harga dia? Harga 1.9 . 1.9 4x4 premium . Okey. 129, 129 dan ada lagi satu ialah Isuzu D-Max 3.0 4x4 auto premium. Yang ini ialah X-Terrain, spek yang paling tinggi. Manakala ada lagi satu spek di bawah dia, iaitu 4x4 auto premium. So yang itu ialah 135, 135. Datang dengan spek yang sama sama. 1.9 3.0 spek yang sama. Kau baca dengan perlahan. Kalau kau minat, kau pause lah. Okey, berapa pilihan warna? Banyak. Ada grey, orange, biru, hitam, silver dan putih. Dan manakala kalau standard manual ada silver, black and white saja. Okey kawan-kawan. So siapa yang minat boleh call nombor di bawah. Saya akan bagi nombor kat bawah. So jumpa lagi. Kalau korang minat, korang boleh cari saya juga. Komen kata, uncle saya nak beli kereta daripada uncle. Uncle akan bagi nombor untuk call dan anda boleh dapat kereta dan boleh bergambar dengan saya. Jumpa lagi. Bye-bye.